Papá, kena tikai. Sampai tidur. Tak bawa. Apa? Sorry, apa? Sorry, apa? Kakak dengar adik nak pergi. Siram kampus tak. Siram. Sejuk, masuk, masuk. Ha, pergi atas ni semua. Tahu tak? Ha, okey, jom. Alam, jom. Ada zoom kat atas sikit. Zoom kecil. Sikit kuning. Boleh tak kakak? Kakak datang kat pakcik. Adik pegang. Adik sini. Ayah, dia tengok ayah ni. Ni.
Tak nak buka. Kamu sayang, jom kita ambil kamu kat situ. Jangan tolong. Kita nasib takut je. Wow. Kakak tengok sini, mama ambil gambar. Adik pergi dah tepi kakak, mama ambil gambar. Kenangan. Jom kita jalan je. Ya, bunga apa ni? Bunga matahari. Eh, taklah, bunga matahari besar. Adik Ana ni penat. Mama. Ya, pokok warna oren. Ni pokok warna. Eh, bunga lah banyak yellow. Adik warna? Koko. Pink. Ah, kakak. Ni bawah ni dah. Ada tempat hat. Kalau kita dengan abah kat sini. Kita dengan abah kat sini. Ya. Ada apa? Cantiknya pokok red tu. Mana haiwan? Nanti kat sana. Jom. Ni. Ha, tu tak takut pun. Kakak. Betul-betullah kakak. Kita kat swing. Boleh naik pada bawah. Apa tu, Zafran? Tak buka. Ha? Tak nak pergi dulu. Saya tak buka lagi. Zafran turun lah. Okey, sampai dah. Zafran turun. Tengok, pegang kunci. Wah, kunci banyaknya. Jatuh dah. Aduh, dah jatuh dah. Mak, yang tu love lah. Haa, tu love lah. Jom kita tengok. Tak, ni ada tu ni. Haa. Love, L-O-V-E. Love.
Zafran masuk. Sini. Eh, suka jadi keluar, keluar, keluar. Disuruh orang turun. Turun, turun. Senaman. Senaman. Selalu duduk rumah main telefon saja kan. Ha, hari ni kena senaman. Matuk-matuk dengan Wawan kena senaman. Nak pergi taman mainan ke tak, Ma? Ha, nak kena naik tangga tu. Bang? Ha, kakak dah sampai atas dah. Okay. Jom naik tangga. Bye-bye, Tafan. Bye. Mama naik dulu. Kakak buat apa? Pegang.
Safran. Safran nak tengok juga. Been to Penang unless you've been to Penang Hill. Awak kakak tu kenapa? Ngantuk dah. Jom. Ada jalan. Dah, jom. Kafe ni ada hotel lah. Kafe ni ada hotel. Ni ada breakfast apa. Breakfast discount 20%. Dadah. Oh, Halia tu bunga dia. Bunga dia. Tu bunga dia. Betan. Tengok parrot. Oh, ulat. Kakak adik ni monkey cup. Dah tengok dah. Banyak lah monkey cup. Tak sabar-sabar. Kakak tunggulah, Sat. Tan. Oh, pikak. Okey, jadi bunga Halia. Apa tu? Bunga rantan. Eh, kenapa? Bunga putih. Atan, tengok apa tu? Ni ayam biru kan? Kakak adik sini. Kakak adik kan masuk dalam. Sama ada. Taklah. Itu ada hantu atas. Pelan-pelan boleh cas. Okey, jom. Ayah. Tak takutlah. Takkan takut. Oh, burung. Ada bird. Tama. Ni kan kita tengok pikap ni. Hornbill. Nampak tu hornbill. Ha, jangan dekat. Yang tu jangan dekat. Pasal tengok bird.
good catch. Green catch. Pelan-pelan. Adik berdiri sini, Mama ambil gambar. Kakak kan berdiri sini ambil gambar dengan burung. Ha. Ha, okey. Cik, dia tengok kakak lah. Dia tengok kakak. Yeay, dia tengok kakak. Kakak tengok ni. Kata ada fish. Nanti tengok fish. Ha? Tu dinosaur kat sana. Dinosaur. Jom kita tengok dinosaur. Dapat tu fish, fish red. Nampak? Oh, dia baik. Kakak jom mai tengok dinosaur. Ha. Tipu je. Squishy. Squishy? Ha? Oh ya? Tekan kat mana? Dia squishy. Adik, kena gambar kan dengan ni dah ni. Dia sensor je. Dia ekor saja yang bawah. Habis dah. Habis dah lah, adik. Amai tengok ayam pula. Dah, jom tengok ayam eh. Mama, belah mana? Tak payah pakai ni lah belakang ni. Dapat buka. Buka sat. Mana? Wah, peri hijau. Wah, hello. Itu cakap hello pun tak ada. Ikan. Kenapa ikan yang masuk? Dia suka batu kan? Batu kanan dia. Jom. Ini endaknya. Macam mana makan aiskrim? Ah, macam mana makan aiskrim? Sedapnya. Sedap ni. Sedapnya. Ha, jom kot ni. Apa?
Apa nak pergi mana ni? Ha? Ui. Mama pun nak buat YouTube lah. Ui, ui. Atang ke ais krim. Sekejap, sekejap. Eh, jom ke sana dulu. Ke sana dulu. Ya. Jom. Betan. Apa ni? Siapa? Ni hotel. Ini ayah hidroponik. Turun lelak kakak adik. Turun baik-baik. Takut. Pakai pam ah. Oh. Jom. Kak, adik. Tunggu. Tatan, Tatan, Tatan tak mau lari. Jom. Tengok bawah lelak. Takut jatuh. Kakak tepi. Tak boleh naik dengan kasut. Kena buka kasut. Kena buka kasut. Nak naik kena buka kasut. Eh, syok ayah no. Jerai tadi nampak tak tu? Jerai.
Feather peacock. Feather peacock. Sisi. Sisi. Apa kat Nur Zafran? Jom, kakak adik jom. Yo. Adik. Bila adik kan nak buat seni sampai orang berdiri. Ha, okey, kakak dengan adik lompat, mama ambil gambar lompat. Bukan seni. Ha, dekat dalam bilik orang kan. Mama tak apa-apa. Belum. Okey, cepat. Satu, dua, tiga.